welcome back to MND Studio. Hari ini kita ada sponsor Kambing Perap Pak Lang. Premium Lamb. Pak Lang, Pak Lang. Thank you Pak Lang. Thank you Pak Lang. Thank you Pak Lang. Kambing perap jahat tak? Sempena camping dekat Pak Mancing, kita nak masak kambing perap. Dah cakap banyak pakau lalu. Let's go. Campur. Swat up. Kau buka, tengok, tengok, tengok. Oh. Kambing perap Pak Lang memang terbaik. Hidangan 2-3 orang. Eh, berapa ratus? Greng, nak ratus greng rasa. Oh, tu nak ratus greng ni. Nak ratus greng 35 ya paket. So kalau nak pergi camping, bahang gini ah mudah. Lebih pada setengah kilo ah. Saya buat pandai matematik. Dok wajah nak kita nampak je gedik datang. Lah jadi bodoh balik. Uwa uwa uwe u. Rosak tak mekap kita? Ni kena kekoh ke ni? Nak buka dia? Ni ah. Ada tempat robek dia. Ah dah. Aku gigit lah. Tahu ambil sepit satu. Gigit mudah. Tuk kata dia. Nampak. Tuh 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 tuh. Oh. Bagai jadi bah. Oh, jahat nak. Oh, lembut molek eh. Pegang lembut dah. Ini perak dari ajul lahir. Memang panjang macam nilah. So ini 4 paket eh. Tangan aku, tangan aku. Oh, ingat berhayam ni. Kita buat kambing sekarang ni. Ni kalau pergi camping yok, aku rasa memang mudah lah pakai gini yok. 35 ya 600 gram Pak Lang kambing perak. Premium lamb. The best marinated lamb in Malaysia. Ni ada sos dia dalam ni yang bila-bila ni kita tuang. Eh, semua tak ada. Kerja nak marah je Bang Ibrahim ni. Aku penat eh. Dan kau seorang penat, orang lain tak penat. Aku nak agak penghayam macam. Sabar. Korang senanglah dah ada kena bara aku muka. Muka yang kena. Muka kena sauna. Balik-balik. Dah tu muka dok misal. Bakar mah tak barbecue. Asal barbecue muka bakar. Ni kaki tu kenapa tu? Senang sikit pakai. Dia tak balance. Dia cuba. Dia balance ke diri dia. Tengok manja, manja. Nak ajing barbecue. Bakar gitu. Tengok ni dengan tangan je bahu. Oh, ambak. Oh. Tahu weh, try pakai tangan tengok tu. Tengok set ngisak ni. Tak sedar benda pegang. Panas sang ni pada. Dah sungguh dah aku pernah ada barbecue dengan set ngisak. Gini je pakai tangan gini. Roba. Ni ni. Kita bakar. Kita katos sini lalu kan? Betul. Lamb kalau makan mana-mana dia benda. Anang. Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Huh, gila. Ngalih apa lu? Cuba cakap KL. Kita ratah di sini selalu. Bukan selalu, terus. Ya, tapi yang bagusnya kan. Benda? Perasan tak kambing ni dia potong nipis. So, mudah masuk lah. Mudah masuk lah. Lepas tu kalau kita buat medium apa? Medium rare. Pun sedap. Oh, dia buat tangga tu? Eh, koyang, koyang. Koyang. Dia buat platform dia tu. Aku tak nampak. Dua lah, buat dua. Buat dua. Boleh. Senang, biar ada charge dia. Tengok, tengok set ngisak. Aduk pakai sepik-sepik ni. Lambat. Isak siapa? Tak tahu. Gitu. Mana boleh dah, dah. Kau rasa? Tak nak kipas lu. Ni boleh kot ni. Baiklah, kipas abu naik. Oh, panas. Nyam, nyam, nyam. Dia buat je muka primitif. Kena ni tunjuk ajar lu. Tengok, tunjuk je lah. Oh, macam tu sekejap. Datang ni primit Afrika ke? Ya, sabar ya. Ah, kau anda aku lah. Ben nak ngajar lah. Mu tak lahir lagi aku barbecue dah. Oh, anah, leng anah. Leng anah. Saksikanlah wahai dunia. Sebab datang kemerut indra. Boleh makan ya? Dah asok lagi bodoh. Dah kata dah. Merah lagi. Dia manis. Dia lebih kepada flavor barbecue. Tapi tak manis lah. Okey. Kamu biasa manis leting. Ada orang buat manis leting lah. Ini tak manis lah. Manis leting untuk KL cakap kena? Manis gila. Manis, manis leting. KL manis leting. Alah, manis leting lah kambing ai. Oh, gitu. Celuk-celuk ni. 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 Ambil-ambil sos-sos dia sikit. Ambil sos. Joy, stand by Joy. Joy, cepat Joy. Oh, celuk-celuk-celuk sikit. Bagi ada sos tu. Oh, bagi panas sikit. Joy, pilih. Tidur, tidur, tidur. Oh, cukuplah sekali. Cukuplah sekali. Tani. Malam-malam tak ada tani. Kok ya tani aja. Ambil sini. Nah, ini betul, ini betul. Dah. Dah adik, dah adik. Pedah dah. Adik nak nasi kicap. Dah pedah.
Ya, okay, budak okay pun boleh makan. Ah, budak boleh makan ni. Betul. Dah kadang ada pedas black pepper gila-gila kan. Budak tu mana? Wah, gila pula juga aku. Wah. Lembut, tarik gitu. Gitu, lembut gila. Lama ni perak ni, lembut tu. Sos. Selembut bontot bayi. Ada ada. Eh, sos dia sedap. Sos dia. Sos dia sedap, boleh boh lebih-lebih. Main rasa sikit sos dia. Ah! Budak, aku nak main satu tapi aku takut jari aku gigi. Boleh atas sah. Dulu tak boleh atas. Oh, bagai ya ha. Tak nak buat. Tak ada nak kata masih kan. Perlu juruk apa tak kan. Dia ngam-ngam memang hempoi. Ni, makan kami bersih gini ya. Nah, jangan bazir ya. Ni lemak ujung-ujung ni korek habis. Wah, belendiak. Jom cepat ajoi. Jaklah tengah cari yang mana masak. Panas weh, macam nak makan. So slow lah. Muka lagi panas. You eat beralus-beralus. Apa tu? Slowly. Depan sikit muka. Tupah lagi jatuh. Cubit lah lu, kepi dua. Panas. Panas. Darak. Ni lah orang kata darak. Pegang tangan je lah. Tak apa? Tak, masuk sikit dulu. Dah nak nikah gan ya, pegang kambing pun takut. Segitu. Masak. Itu je. Itu je. Orang tanya, nak tahu review, masak ke masak? Memang dia punya memang, rasa memang darah Azali ni. Ni kalau makan nasi lagi lah. Nasi ke? Nak nasi. Apalah kambing kalau tak dimakan dengan nasi. Burik. Kecil muka. Siapa buat ni? Ha? Lemak yang kecil ke tu? Aduh, paham mata gua. Jangan letak polistrin atas tu. Dia tak boleh tinggi. Ajay, polistrin tu hancur dia. Weh, polistrin tu. Polistrin bakar. Tak faham polistrin. Darak polistrin nak kena. Pinggang. Jangan letak je. Ni. Tadi sempat sandu. Biar tengok. Payah tadi sempat sandu. Sibuk ah. Berhenti. Jalan biasalah ya. Ya. Letak kambing, letak nasi, kepal. Dah hak ah. Dah hak doh. Ya. Dah hak gila doh. Ya. Dah hak gila doh. Ya. Ayuh nak suruh anak. Aku tak tahan ni. Ayuh nak suruh anak. Eh, stoh dia kena nasi jahat gila dah. Gila lah. Rosak tak make up kita? Closing mu relax lu. Closing ni dah ada closing. Relax lu makan lu. Siapa lah? Tak boleh kemam dah. Tak boleh kemam. Makan selalu. Eh, buat apa ni Tok? Kemam Elio kan? Kemam Elio cepat. Cepat. Abang. Buk lagi. Okey. So sebab orang lain pun lapar kok. Diorang pun dah tak sabar dah. Dengki. Kalau korang ada nak bagi kita orang produk, jangan risau. DM je kita orang, boleh. Produk makanan semua kita terima sekarang. Jangan lupa dapatkan kambing Pak Lang, kambing perak. Google lah, jumpa ada lagi. Kita bagi description bawah link boleh. Dok nyesal, tobat dok nyesal. Jahat tu. Memang seronok makan macam ni.